Cubaan seludup keluar 70,000 liter petrol gagal. Projek tebatan di Kota Belud, Sabah tangani masalah banjir. Bekas Ketua Polis Daerah di Perak bebas jaminan SPRM. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. N5 siaran Sabtu 16 Disember 2017 bersama saya Kamal Firmansyah Kamaludin. Selain tajuk utama, seperti biasa lintas langsung negeri-negeri, hari ini dimulakan dengan laporan dari Sarawak bersama Damia Cassandra Manja, kemudian ke RTM Sabah bersama Stanley Wisun. Selepas itu kita bersama Muhammad Rashidi, Muhammad Isa di Terengganu dan diakhiri dengan RTM Kedah bersama Rizal Ismail. Setia bersama N5. Bekas Ketua Polis Daerah di Perak yang ditahan bersama isteri dan ahli perniagaan wanita bagi membantu siasatan kes rasuah dibebaskan. Majistret Nurul Ashifa Rizwan membenarkan pembebasan itu selepas tempoh reman ketiga-tiga mereka tamat hari ini. Pegawai kanan polis berpangkat SCP dibebaskan dengan jaminan RM20,000. Manakala dua lagi individu masing-masing RM15 dan RM5,000. Sebelum ini mereka direman 9 hari selepas ditahan 7 Disember lalu. SPRM menahan pegawai berusia 59 tahun itu kerana disyaki menyalahgunakan kedudukan dan menerima rasuah. Suspek dipercayai menerima wang rasuah kira-kira RM70,000 melalui akaun bank milik isterinya daripada seorang ahli perniagaan wanita. Cubaan seludup keluar 70,000 liter petrol RON 95 dari Labuan menerusi perairan Pulau Bebas Cukai itu Rabu lepas gagal. Bahan api yang disyaki dibekalkan oleh sebuah syarikat tempatan itu sedang dibawa menuju ke Tawi-Tawi Filipina menggunakan sebuah bot dikenali sebagai kumpit yang turut dirampas. Ketua Pegawai Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepengurusan KPDN KK Labuan, Muhammad Fikri Lai Abdullah memaklumkan mengenai kejayaan ini. Dijelaskan pada pukul 6.30 petang 13 Disember lepas, pasukan polis Marin Labuan telah menyita sebuah bot kumpit yang membawa 350 drum plastik berisi petrol untuk dibawa ke selatan Filipina. Seorang juragan berusia 24 tahun bersama 7 awak-awak, semua warga Filipina berusia antara 18 hingga 40 tahun, ditahan bagi membantu siasatan. Diserahkan oleh pasukan polis Merin dan diserahkan kepada KPDN KK untuk tindakan siasatan di bawah Akta Kaum Kalan 1961. Sekiranya didapati bersalah dan disabitkan kesalahan, denda maksimum adalah 3 juta. Bercakap dalam sidang media di Pangkalan Polis Marin Labuan, ini merupakan tangkapan terbesar setakat tahun ini di Labuan. Seorang remaja yang merupakan orang kurang upaya OKU ditemukan lemas selepas cuba menyelamatkan adiknya yang juga seorang OKU di latar lembik Ulu Sungai Ceroh Raub semalam. Mayat mangsa dijumpai pada pukul 11.15 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Raub, Superintendan Wan Muhammad Zahari Wan Pusu memaklumkan mayat Nur Diana Abdul Malik, 17 tahun, dikeluarkan pasukan penyelam Jabatan Bomba dan Penyelamat Raub yang menyambung operasi pada pukul 8 pagi tadi. Terdahulu, penduduk kampung yang membantu pihak bomba dan penyelamat membuat tebatan untuk melencongkan aliran air sungai bagi memudahkan mayat mangsa dikeluarkan. Operasi menyelamat selesai pada pukul 12.30 hari tadi dengan kekuatan 38 pegawai dan anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat serta APM dan penduduk kampung. Mangsa yang baru sahaja selesai menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia difahamkan bahu menyelamatkan adiknya, Siti Nurmala, 15 tahun, yang juga OKU daripada tergelincir semasa berkelah di kawasan rekreasi ini. Mangsa dipercayai terjatuh dalam sungai pada pukul 4.50 petang semalam selepas gagal mengawal diri berikutan keadaan yang licin. Mangsa tersangkut di bawah batu dan sehingga 7 petang semalam, pasukan bomba dan penyelamat dengan bantuan orang kampung termasuk orang asli
cuba mengeluarkan mayat mangsa namun gagal kerana arus air deras. Di Pontian, Johor pula, seorang nelayan hilang dipercayai terjatuh ketika menangkap ikan di perairan Pulau Kukup semalam. Ketika kejadian, mangsa Putra Aminur Rashid, 21 tahun bersama dua rakannya sedang menangkap ikan sebelum terjatuh akibat gelombang laut. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Johor Bahru, Komander Maritim Haris Fazilah Abdullah memberitahu anggotanya ke lokasi insiden selepas menerima panggilan 6.45 petang. Operasi mencari dan menyelamat SAR diaktifkan melibatkan lokasi pencarian kira-kira 0.2 batu nautika selatan Pulau Kukup dari tempat mangsa jatuh. SAR diteruskan pagi tadi di lokasi sama. Lokasi pencarian bakal diperluas sehingga 12 batu nautika bagi mencari mangsa. Operasi disertai pasukan polis marin, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Bomber dan Penyelamat serta dibantu nelayan tempatan. Kemalangan tiga kereta dan sebuah motosikal pagi tadi telah mengakibatkan dua parah dan dua yang lain hanya mengalami kecederaan ringan. Insiden berlaku di Jalan Hutan Simpan Sungai Udang Masjid Tanah Melaka. Kemalangan kira-kira 8 pagi dipercayai berlaku apabila sebuah kereta yang dipandu Ubaidur Rahman dari arah Sungai Udang menghala ke Masjid Tanah hilang kawalan dan masuk laluan bertentangan sebelum merempuh sebuah kereta yang datang dari arah Masjid Tanah menghala Sungai Udang. Rempuhan mengakibatkan sebuah lagi kereta dan sebuah motosikal dari arah Masjid Tanah menghala Sungai Udang gagal mengelak dan melanggar belakang kereta berkenaan. Akibatnya, kedua-dua laluan terhalang dan menyebabkan kesesakan teruk. Ketua Polis Daerah Alor Gajah, Superintendent A. Asmadi Abdul Aziz mengesahkan insiden memaklumkan semua mangsa dihantar ke Hospital Melaka untuk menerima rawatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Jenazah Allahyarham Puan Sri Azizah Hamdi yang merupakan isteri Ketua Polis Negara dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Rapat Jaya Ipoh Perak pukul 10.30 pagi tadi. Jenazah Allahyarham Puan Sri Azizah, 58 tahun, dikebumikan di sebelah pusara anak lelakinya yang meninggal dunia 10 tahun lalu. Terdahulu, jenazah Allahyarham disolatkan di Masjid Kampung Melayu Sungai Rapat. Kira-kira 1,000 ahli keluarga dan saudara mara serta pegawai tertinggi Polis Diraja Malaysia PDRM hadir memberikan penghormatan terakhir. Allahyarham Puan Sri Azizah yang juga pengerusi Persatuan Keluarga Polis Perkep Malaysia menghembus nafas terakhir pada pukul 7.02 malam tadi di Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM akibat kanser. Allahyarham meninggalkan tiga anak, Nur Najwa 29 tahun, Nur Mahirah 25 tahun dan Nur Syafiqah 23 tahun. Bertemu kembali. Perdana Menteri mendengar sesi taklimat Lembaga Pembangunan Ekonomi Bahrain, BEDB, di Bank Negara Bahrain. Turut hadir Menteri Tugas Khas, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein. Taklimat Lembaga Pembangunan Ekonomi Bahrain, BEDB, itu turut dihadiri wakil kepada Perdana Menteri Bahrain, Sheikh Khalid Abdullah Al-Khalifah. Penerangan diberikan Ketua Pegawai Eksekutif BEDB, Khalid Al-Rumaihi, dan pengarah urusannya, Dr. Simon Galvin. Sehingga September lepas, jumlah dagangan kedua hala Kuala Lumpur Manama bernilai RM805.74 juta melibatkan ekspor alat ganti automotif, jentera, produk petroleum, perabot makanan. Sesi taklimat bermula pukul 10.30 pagi waktu tempatan atau pukul 3.30 petang waktu Malaysia. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN kini giat mempromosi program simpanan percuma RM50 untuk murid tahun 1 di bawah skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPNI seluruh negara. Pelbagai usaha telah dijalankan untuk memberi kesedaran serta maklumat kepada ibu bapa termasuk mengadakan kerjasama dengan sekolah
syarikat berkaitan kerajaan GLC dan wakil rakyat. Timbalan Ketua Eksekutif PTPTN, Mastura Muhammad Khalid berkata, untuk menyebar luas maklumat mengenai program simpanan percuma RM50, PTPTN juga menyertai pameran dan ekspo serta mewujudkan cabutan WOW 20 tahun PTPTN yang menawarkan hadiah sehingga RM10,000. Setakat 31 Oktober lalu, hanya kira-kira 10.94% murid tahun 1 di seluruh negara menerima simpanan percuma itu. Kesedaran masih rendah kerana mungkin ibu bapa masih beranggapan masih terlalu awal untuk menyediakan simpanan masa hadapan untuk anak-anak yang berada di tahun 1. Dan kerajaan juga nampaknya terus prihatin kerana di bawah bajet 2018 yang amat berhormat Perdana Menteri mengumumkan geran sempadan RM500 untuk deposit SSPN kepada anak-anak berumur 7 hingga 12 tahun pada tahun 2018. Dan PTPTN menyediakan peruntukan sebanyak RM250 juta untuk tujuan pemberian geran ini. Jadi kita berharap bila kerajaan melihat ini sebagai satu yang penting, kita berharap ibu bapa juga bersedia untuk menerima apa yang diberikan oleh kerajaan ini. Jadi diharapkan apa yang kerajaan adakan ini adalah membuka mata, memberi kesedaran dan menyedarkan masyarakat semua tentang pentingnya menabung. Beliau menyatakan demikian selepas majlis penyampaian sumbangan bagi program simpanan percuma RM50 di Jasin Melaka. Sumbangan disampaikan Ahli Parlimen Jasin Dato' Seri Ahmad Hamzah kepada 400 murid tahun 1. Program MPay Negaraku membolehkan pengguna memasuki era tanpa tunai dengan kebolehan mencakupi pelbagai aspek. Serentak dengan itu, Kelab Sahabat Persaudaraan KSP yakin lebih 300 badan bukan kerajaan NGO akan memohon bagi program Kad Prabaya Negaraku MPay Mastercard. Program merupakan kerjasama ManagePay Sistem Sebahat kumpulan MPay yang telah dimeterai bersama KSP dalam melebarkan ekonomi digital bagi program Kad Prabaya Negaraku MPay Mastercard. Menurut pengasas KSP, Dr. Muhammad Zamri Nordin berkata, program membolehkan kerajaan, masyarakat termasuk ahli-ahli NGO dan koperasi untuk membantu serta memahami keperluan antara satu sama lain secara terus. Kad Prabaya Mastercard yang bertemakan Negaraku melambangkan perpaduan rakyat Malaysia dalam era digital baharu ini. Untuk tahun ni maknanya dalam masa 6 bulan yang pertama ni, kita akan mensasarkan untuk pengumpulan permohonan daripada NGO-NGO dan kita yakin bahawa akan terdapat 300 hingga 350 NGO yang akan memohon kad ini dengan jumlah sasaran sebanyak 200,000 kad. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Urusan Kumpulan MPay, Datuk Chiu Chi Seng. Kad Prabaya Negaraku MPay Mastercard bakal dilancarkan sepenuhnya tahun depan. L5 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari Sarawak. Damia Cassandra Manja nampaknya telah pun bersedia di sana. Itu, silakan. Baik, terima kasih Kamal. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sistem insurans pekerjaan SIP yang bertujuan memberi bantuan kewangan kepada pekerja sehingga tempoh maksimum 6 bulan setelah kehilangan pekerjaan akan mula dilaksanakan pada 1 Januari 2018 dengan pembayaran caruman daripada majikan dan pekerja. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riyad Jaim berkata bagi pembayaran faedah kepada penerima yang layak pula akan dilaksanakan mulai Januari 2019. Tambahnya, walau bagaimanapun, pekerja yang kehilangan pekerjaan pada tahun 2018 layak untuk menerima faedah interim dalam bentuk elaun tunai bagi tempoh maksimum 3 bulan yang dibiayai kerajaan. Just to start off with the program, the government has pumped in 122 million ringgit. 122 juta ringgit kepada Sokso. So actually the Sokso team has already been going to the ground, expanding to the majikan, expanding to the workers.
Sistem tersebut yang menyediakan faedah tunai menerusi caruman per keso sebanyak 0.2% daripada majikan dan 0.2% lagi daripada pekerja selain perkhidmatan pekerjaan daripada tabung pembangunan sumber manusia. Dato' Sri Richard menyatakan demikian pada majlis sambutan Christmas bersama penerima faedah per keso di Kuching. Sejumlah RM110,146.07 disumbangkan pada 90 penerima pada majlis tersebut termasuk penyerahan kursi roda kepada 4 orang penerima selain menyampaikan hamper dan angpau kepada 40 penerima terdiri daripada ibu tunggal dan anak serta anak yatim dan penjaganya. Ahli Parlimen Serian Dato' Sri Richard Ryo Jai yakin akan dikekalkan sebagai calon Barisan Nasional BN pada pilihan raya parlimen akan datang. Ditemui media di Kuching, beliau yang juga Menteri Sumber Manusia menegaskan tiada alasan untuk tidak mencalonkan semula beliau di kursi parlimen itu yang telah disandang sejak 1990. I hope I will win with bigger majority. And I think I know that. Well, you can even quote that I will still be the candidate. Beliau juga menafikan kabar angin yang menyatakan terdapat kegusaran dan runutan pada peringkat akar umbi di parlimen tersebut yang majoritinya masyarakat Bidaya. Tambahnya, perpaduan dan penyatuan dalam kalangan penduduk dan penyokong BN di parlimen itu sangat utuh dan beliau telah berkecimpung dalam politik selama 28 tahun itu menambah berkhidmat dan berada di kawasan parlimen merupakan rutin beliau setiap minggu jika tidak mempunyai tugasan lain. Dato' Sri Richard telah dilantik menyertai Kabinet Persekutuan setelah rombakan kerja Kabinet pada Jun 2010 sebagai Timbalan Menteri Luar dan pada 2013 beliau dilantik menerajui Kementerian Sumber Manusia. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan mengambil inisiatif untuk memulakan kempen sifar beg plastik dan larangan penggunaan bekas makanan styrofoam di semua premis makanan dan konveksi di bandar-bandar utama di Sarawak mulai Januari 2018. Menterinya Datuk Dr. Sim Kohian berkata, kementerian memandang serius kesan buruk penggunaan beg plastik dan styrofoam yang boleh mengancam alam sekitar dan mendatangkan bahaya kepada kesihatan manusia. Beliau berkata demikian di Miri pada majlis pelancaran setiap Ahad tanpa beg plastik dan larangan penggunaan styrofoam yang akan berkuat kuasa bermula 1 Januari 2018. Datuk Dr. Sim memuji usaha yang dilaksanakan Majlis Bandaraya Miri dan rakan pintar mereka dalam menyokong inisiatif kementerian terutama dalam meningkatkan kesedaran dan membudayakan inisiatif hijau dalam kalangan masyarakat ke arah menjadikan Miri bandaraya hijau yang mampan. Sementara itu, Datuk Bandar Miri Adami berkata kempen itu akan diperluas secara berperingkat bagi meningkatkan sokongan orang awam dan pengendali kedai dalam mengurangkan penggunaan beg plastik dan bekas makanan styrofoam. Justeru orang ramai digalakkan untuk membawa beg mereka sendiri untuk membeli belah atau menggunakan inisiatif mesra alam bagi menggantikan beg plastik yang disediakan oleh pasaraya atau pusat beli belah seperti beg plastik biodegradasi, kotak, beg kertas dan beg beli belah eko. Kerajaan komited melaksanakan projek pembangunan di negeri ini termasuk meningkatkan sosioekonomi penduduk khasnya di kampung Pulau Salak Kuching. Menteri Muda Utiliti Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, kampung tersebut mempunyai potensi dari segi ekonomi dan pelancongan yang harus diterokai oleh penduduk bagi menaik taraf hidup mereka. Jelas beliau, penduduk kawasan itu perlu melihat potensi aktiviti ekonomi mikro termasuk perusahaan madu kelulut yang sedang diusahakan oleh beberapa penduduk kampung yang mampu diketengahkan sebagai produk dan tarikan kepada pelancong luar. Bagi mencapai matlamat itu, katanya, kerajaan kini sedang mendirikan menara telekomunikasi di kampung itu bagi memudahkan jaringan komunikasi penduduk dengan dunia luar sekaligus memasarkan produk perusahaan mereka menerusi internet. Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata demikian pada majlis perasmian program Pulau Salak Berselawat bersempena dengan sambutan Maulidur Rasul di kampung Pulau Salak di Kuching. Pada program tersebut, penduduk kampung berkenaan menampilkan kelainan buat pertama kalinya perakan menggunakan lebih 20 buah perahu mengelilingi Pulau Salak bagi menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul.
Usahawan tani di negeri ini, khususnya di Limbang, digalak untuk menjual hasil pertanian mereka ke pasaran bagi menjana ekonomi masing-masing selain dilihat mampu mengangkat pekan mendamit sebagai destinasi pasar tamu di kawasan berkenaan. Menteri Muda Kerajaan Tempatan merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Marudi, Datuk Dr. Penguang Manggil berkata, Pekan Mendamit sesuai dijadikan sebagai pusat pengumpulan hasil tani dan kraftangan. Berikutan ia merupakan persinggahan penduduk. Beliau berucap demikian pada majlis perasmian program Bazar Christmas 2017 bagi Limbang di Tamu Mendamit Limbang. Pada majlis itu, Datuk Dr. Penguang turut mengumumkan peruntukan sejumlah RM20,000 kepada ahli jawatan kuasa Tamu Mendamit. Pelbagai aktiviti diadakan antaranya persembahan kebudayaan dan nyanyian Choir Christmas yang dihadiri lebih 1,000 orang tetamu. Baik saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Silakan Kamal. Terima kasih Damai Kassandra Manja langsung dari Sarawak. Baik, seterusnya kita ke Kota Kinabalu pula bersama Stanley Misun untuk laporan dari Sabah. Stanley. Baik, terima kasih Kamal Firmansyah di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi kini berada di Kota Kinabalu sempena lawatan kerjanya di Sabah. Datuk Zahid tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu kira-kira pukul 2.30 petang tadi. Ketibaannya disambut oleh Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Haji Aman bersama isteri Datin Faridah Haji Tusin. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein, Menteri-Menteri Kabinet, Ketua-Ketua Jabatan Persekutuan dan Negeri. Datuk Zahid seterusnya hadir merasmikan Konvensyen Media Sosial UMNO Sabah di bangunan UMNO Kota Kinabalu. Projek tebatan banjir akan dilaksana di Kota Belud bagi menangani masalah kekerapan banjir di daerah berkenaan. Projek tersebut juga merangkumi kerja-kerja mendalamkan Sungai Tempasuk, Sungai Kedamaian dan Sungai Abai. Sementara itu, kerajaan turut menambah aset dan logistik untuk keperluan menghadapi bencana banjir. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan, sejumlah RM70 juta diluluskan bagi projek tebatan banjir pakej pertama, manakala untuk pakej kedua melibatkan RM97 juta. Saya ingin yakinkan penduduk Kota Belud bahawa Kerajaan Persekutuan tidak mempunyai masalah untuk menyalurkan bantuan ini. Tetapi seperti juga dengan perolehan kita melalui proses-proses yang terpaksa dilalui sebagai tata cara perolehan keuangan, pelantikan, desain dan reka bentuk projek dan sebagainya ini akan memakan masa sedikit. Datuk Rahman yang juga Ahli Parlimen Kota Belud menyatakan demikian kepada media selepas mesyuarat khas menangani banjir di Majlis Daerah Kota Belud. Hadir sama dalam mesyuarat berkenaan ialah Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Said Keruak. Datuk Saleh turut berterima kasih atas dana yang diluluskan sekaligus menjawab segala tomahan yang ditularkan pihak-pihak tertentu yang mendakwa kerajaan tidak memberi perhatian terhadap kejadian banjir di daerah ini. Tidak semua perkara seharusnya dipolitikan. Kita tentukan agar jentera parti, jentera kerajaan digerakkan untuk membantu. Yang penting dalam hal seperti ini, kita bukan mencipta nama, ya, bukan mengambil kredit. Yang penting keikhlasan kita untuk membantu masyarakat yang menghadapi masalah-masalah seperti ini. Hasil pemantauan pejabat daerah Kota Belud, masalah banjir di daerah berkenaan semakin membimbangkan selepas kejadian gempa bumi 2 tahun lalu yang mengakibatkan 20% kawasan berisiko banjir. Tahun ini sahaja 70 kejadian banjir termasuk banjir kilat direkodkan membabitkan 6 siri pemindahan penduduk. Penugasan anggota Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela di Zon Selamat Timur Sabah, EZON, tidak melibatkan operasi yang dilaksana kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah. ESKOM sebaliknya hanya bertanggungjawab dalam aspek kawalan komuniti dan ketenteraman awam. Komander ESKOM Datuk Hazani Ghazali yang mengalu-alukan penyertaan rela di kawasan EZON berkata, selain menjadi mata dan telinga pasukan keselamatan, penempatan rela akan meningkatkan lagi ketenteraman awam di kawasan timur negeri ini.
Beliau menyatakan demikian kepada media di Sendakan sebagai mengulas pengumuman timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk menempatkan seramai 500 anggota rela di Izon bermula Januari depan. Terdahulu beliau merasmikan majlis penutupan eksersis Pasak 3 ESKOM 2017 di lapangan terbang Sendakan. Airport adalah pintu masuk dari berbagai negara dan pelbagai jenis manusia yang masuk ke, dan kita tengok sejarah-sejarah yang lepas bagaimana airport diserang, kapal terbang ditawan dan sebagainya oleh pihak pengganas. That's why kita memahirkan diri dalam menangani krisis khususnya di lapangan terbang. Eksersis bertujuan menyelaraskan semua agensi keselamatan dalam menangani keganasan dan bencana berpandukan prosedur Majlis Keselamatan Negara. Semangat juang yang tinggi dan kesungguhan mentransformasi ilmu dan kepakaran dalam bidang akuakultur dan agropelancongan telah banyak mengubah kehidupan anak jati dusun dari Kampung Kundasang Lama, Ranau, Sabah. Wartawan RTM Farizi Morinding menyusuri kejayaan Jubair Juhinin, 27 tahun, usahawan muda paling berjaya di Ranau, menerusi pakej pelancongan unik dan menarik berasaskan Arnab. Benarlah pepatah ada menyebut, kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Kejayaan dikecapi Jubair kini tidak hanya menjadi ikon kepada usahawan muda, malah menjadi kebanggaan penduduk Ranau. Semuanya kerana keberaniannya menyuntik sentuhan inovasi dalam penternakan Arnab sebagai satu lagi cabang baharu dalam agro pelancongan. Bermula sekadar hobi pada 2014 dengan hanya 2 ekor Arnab, pertambahan Arnabnya mendorong Jubair menyediakan tapak kekal Arnab atas tanah milik bapanya seluas lebih 2 hektar di Kampung Purakagis, Ranau. Gambar 8 spesies Arnab dari seluruh dunia termasuk dari New Zealand dan Belanda dikongsi pengunjung dalam laman sosial hingga mendapat sambutan luar jangka daripada netizen. Semua itu mendorong Jubair terus serius menjadikan penternakan Arnab sebagai tarikan pelancongan baharu di Ranau. Ada sebuah gambar yang telah diambil oleh seorang pengunjung dan ditularkan di Facebook. Kemudian gambar itu reach hampir 100,000 orang di Facebook. Dan di sanalah bermula kedatangan pelancong yang meningkat secara drastik daripada 10 hingga 50 orang sebulan. Tiba-tiba pada bulan Ogos tersebut naik hingga 1,000 orang. Kejayaannya memiliki ijazah sarjana muda dalam bidang akuakultur dari Universiti Malaysia Sabah banyak membantunya. Jubair ni dia jenis yang tidak mudah putus asa. Kalau dia jatuh, dia terus bangkit. Dengan dia ni jenis yang punya vision yang tinggi. Jubair ni seorang yang berdedikasi dan bercita-cita tinggi. Kalau macam dia plan untuk membuat sesuatu, dia tidak akan berhenti di tengah jalan. Dia akan buat sampai tercapai apa yang dia nak. Kejayaan Jubair menternak lebih 1,000 ekor haiwan comel ini menguatkan lagi azamnya menjadikan penternakan Arnab ini yang terbaik dan terbesar di dunia pada 2020. Siapa sangka kesungguhan serta minat mendalam Jubair dalam bidang agro pelancongan kini membuahkan hasil dalam mengetengahkan satu lagi produk pelancongan baharu berasaskan Arnab sekaligus menjana pendapatan dalam kalangan usahawan tempatan. Farizi Murni bersama juru kamera Rusla Guntila, Ranau Sabah, RTM. Baiklah, berita dari Sabah petang ini teruskan dengan Kamal Firmansyah di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Stanley Misun langsung dari Sabah. Sidang DUN, Belia Perak menyaksikan 7 usul yang dibentangkan diterima. Pengerusi Jawatan Kuasa Sumber Manusia, Belia dan Sukan Negeri, Datuk Syahrul Zaman Yahya memaklumkan semua usul itu bakal dibawa ke peringkat kerajaan negeri dan persekutuan untuk tindakan. Kualiti usul yang dibentangkan para perwakilan kali ini dilihat semakin baik dan menepati standard ditetapkan. Dan sekali lagi usul-usul yang dibentangkan sangat relevan. Harapan saya sebagaimana juga
sidang-sidang Dewan Belia yang lepas, mereka akan membahaskan usul-usul ini dengan cara yang sebaik mungkin, progresif dengan sedinamik mungkin. Membangunkan inklusif bidang agro pelancongan dan perniagaan food truck di Perak, pemerkasaan penyertaan digital wanita ke arah pembangunan masyarakat digital yang cemerlang dan memperkasa identiti belia Perak, kesedaran serta penghayatan seni warisan dan budaya antara usul yang dibentangkan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri sidang Dun Belia Perak di Ipoh. Peranan bomba, polis APMM, APM atau mana-mana agensi keselamatan dalam mengendalikan tugas-tugas penyelamat tidak perlu disangkal lagi. Namun, adakah kita sedar suara di sebalik panggilan 999 yang dihubungi tatkala berlaku kecemasan juga memainkan peranan penting bagi menggerakkan jentera keselamatan ini? Laporan Faris Izzat Shahrudin. Mengikut prosedur operasi standard SOP, pegawai pengendali panggilan kecemasan perlu menjawab panggilan yang diterima dalam tempoh 10 saat atau 4 deringan. Setelah dikenal pasti ia adalah panggilan tulen, maka tindakan seterusnya akan dipanjangkan kepada 5 agensi kecemasan berpengkalan di 3 pusat operasi masing-masing di Kuala Lumpur, Melaka dan Kuching. Jumlah keseluruhan pegawai pengendali panggilan kecemasan kini mencecah 136 orang. Baik, saya kini berada di salah sebuah pusat panggilan kecemasan yang berpengkalan di Kuala Lumpur ini yang menempatkan 41 pegawai pengendali panggilan kecemasan yang bertugas. Boleh dianggarkan secara puratanya untuk satu hari 36,000 panggilan diterima. Namun, daripada jumlah itu, hanya 4% sahaja adalah panggilan tulen. Statistik menunjukkan hampir 12.42 juta panggilan diterima dari Januari hingga November 2017 dengan purata 1.1 juta panggilan sebulan. Namun, 96% adalah panggilan palsu. Sehari kerja dalam 800-1,000. Yang genuine tu, yang betul-betul tulen dapat tu dalam 20 hingga 25 macam tu. Tapi selalunya kanak-kanak main ni memang pasal benda ni percuma kan. Talent semester 9 percuma. So memang banyak main lah. Terutama sekali time cuti sekolah. Pengalaman yang paling tak lupakan, satu saya tengah bekerja. Pemanggil maklum bot karam di serasanya di Pesta Tanjung Bunga pada tahun 2009 saya rasa macam tu. So bot tu karam dan ramai dalam bot tu yang terbalik. Kita maklumkan kepada pihak bomba dan agensi bertindak segera dekat operasi. Dan keesokan tu saya tengok dalam akhbar kes tu dilaporkan semua mangsa selamat. Dalam menangani dan mengurangkan kadar panggilan palsu, pelbagai inisiatif dilakukan termasuk perbincangan dan taklimat bersama agensi dan jabatan terlibat. Kita akan lebih melihat aspek penguatkuasaan terhadap mereka yang menyalahgunakan panggilan 999 ini. Kerana kesalahan panggilan 999 ini jatuh di bawah Seksyen 233 Akta Kementerian Komunikasi Multimedia yang mana denda tidak kurang daripada RM50,000 dan boleh dipenjarakan sekurang-kurangnya setahun. Selain perbincangan dan taklimat, program lawatan ke Pusat Panggilan Anjuran Majlis Keselamatan Jalan Raya Selangor, MKJR ini, sesuatu yang wajar dalam memberi pendedahan operasi di Pusat Panggilan. Ia bagi memberi gambaran lebih dekat bagaimana sesuatu panggilan kecemasan disaring dan diuruskan untuk tindakan selanjutnya. Terengganu mengambil tempat dengan perkembangan lintas langsung. Di Kuala Terengganu, Muhammad Rashidi Muhammad Isa telah bersedia dengan laporan penuh. Rashidi, silakan. Dari Studio 3 Angkasa Puri, terima kasih rakan setugas. 400 anggota tambahan dari Bukit Aman dipohon pihak berkuasa Terengganu untuk bertugas sepanjang tempoh pilihan raya umum PRU14. Dengan tujuan membantu 2,500 pegawai dan anggota sedia ada di negeri ini. Dalam masa sama, kesemua pegawai dan anggota di kontinjen Terengganu ketika ini siap siaga bagi menghadapi sebarang kemungkinan sepanjang PRU14.
Ketua Polis Negeri Dato' Aidi Ismail memberitahu beberapa pancangan telah dirangka bagi memperkemas pertahanan serta pelan tindakan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri sesi latihan Ex-Undi per 2017 di pekarangan Kompleks Sukan Gong Badak, Kuala Nerus. Latihan bertujuan memberi gambaran kepada pegawai serta anggota termasuk orang awam kemungkinan situasi yang mungkin berlaku sehingga pasca keputusan PRU diumumkan. Dalam setiap fasa, berapa insiden telah dirangka dan disuntik ke bilik gerakan PRU yang dibuka di semua daerah di kontinen Terengganu. Dan insiden ini dirancang mirip kepada situasi sebenar. Agensi lain turut terlibat dalam simulasi PRU ini antaranya Suruhanjaya Pilihan Raya, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Kesihatan dan seluruh pejabat daerah di negeri ini. Program berkaitan dan bertindik beramai-ramai antara program wajib cuti sekolah. Di Hulu Terengganu, 200 kanak-kanak menyertai program anjuran Pusat Khidmat Parlimen. Ahli Parlimen Datuk Seri Jailani Johari memberitahu komitmen ibu bapa dalam program seperti ini dihargai dan memperkukuhkan institusi masyarakat. Ini adalah sedikit sebanyak sumbangan daripada pejabat parlimen kita bersama dengan kepimpinan UMNO bahagian. Kerana kita tahu sepanjang cuti sekolah ini merupakan salah satu macam program masyarakat. Kerana dengan adanya aktiviti berkhatan dan bertindik beramai-ramai, pertamanya ia dapat mengimarahkan masyarakat dan sama juga kita dapat mengekalkan budaya tradisi lama kita. Sebelum itu, Datuk Seri Jailani yang juga Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia merasmikan program berkhatan dan bertindik beramai-ramai di Dewan Siwik Pekan Ajil. Turut hadir Adul Ajil Ghazali Taib. Tradisi kali ini menggabungkan konsep rawatan konvensional. Sebelum itu, para waseta diarak dari Bandar Kuala Berang hingga Pekan Ajil sejauh 8 km menggunakan 20 kenderaan pacuan 4 roda dan diiringi 70 motosikal berkuasa tinggi. Anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat, Polis Diraja Malaysia, Pejabat Kesihatan, Hospital Daerah dan Persatuan Belia Transformasi turut menjayakan program ini. Kualiti lulusan pelajar pendidikan, latihan teknikal dan vokasional TVET di Politeknik terus mendapat pengiktirafan. Perkembangan positif itu membuktikan kebolehpasaran lepasan IPTA itu mengisi peluang pekerjaan dalam bidang kemahiran yang menepati keperluan industri Malaysia. Pengarah Pusat Penyelidikan dan Inovasi Jabatan Pendidikan Politeknik, Dr. Abdul Rahim Ahmad berpandangan 87% graduan Politeknik mempunyai peluang pekerjaan dalam tenaga mahir. Serentak itu, institusi terus mengembangkan bakat dan kebolehpasaran pelajar dalam melahirkan reka cipta dalam menggalakkan masyarakat menggunakan peralatan tempatan. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan pertandingan Malaysia Innovation dan Invention Challenge via Exhibition 2017 di Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin di Dungun. Jelasnya, kejayaan mereka dalam pertandingan reka cipta hingga ke peringkat antarabangsa membuktikan pelajar politeknik mampu menghasilkan inovasi yang boleh dimanfaatkan masyarakat. Malah langkah perlindungan harta intelek juga dilaksana bagi memastikan reka cipta tidak ditiru mana-mana pihak. Ada setengah tu kita tak payah lindung sebab tak payah lindung harta intelek dia sebab kita masyarakat boleh guna terus. Kan? Ada setengah tu yang mana bila boleh menjana pendapatan kemudian untuk komersial, itu yang kita nak lindung. Supaya kita, hak tu hak politeknik. 95 projek inovasi dipertandingkan disertai sebahagian besar politeknik dari seluruh negara. Malah turut menarik penyertaan beberapa universiti, kolej komuniti, kolej vokasional, IKBN, KPTM dan sekolah menengah. Laporan itu menutup perkembangan dari Terengganu. Kembali semula ke Angkasa Puri. Selamat berhujung minggu. Baik, itu antara perkembangan langsung dari Terengganu. Terima kasih Muhammad Rashidi, Muhammad Isa. Balitas langsung diteruskan dengan perkembangan dari Kedah. Rizal Ismail telah pun bersedia di Alustan. Rizal. Rakan setugas di Studio 3 Angkasa Puri, terima kasih. Walaupun telah berpisah dengan suami, namun tempat perlindungan di rumah mertua sedikit sebanyak melegakan Zaitun Osman, 49 tahun, bersama tiga anaknya. Bagaimanapun, projek Touchpoint Cabinet Way 2017 Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Polimas Citra mengubah kehidupan mereka sekeluarga. Kunci rumah baru Zaitun diserahkan sendiri ahli Parlimen Jerlon yang juga Timbalan Menteri Kewangan Dato' Osman Aziz.
Rumah pusaka milik kedua orang tua Zaitun di Kampung Kuala Tunjang dibaik pulih menerusi peruntukan RM7,000. Kediaman baru dilengkapi perabot serta bekalan elektrik dan air. Asal seronok, asal tak tahu nak cakap. Gembira semua ada lah kan. Hati pun tak fikir, memang senang lah kan. Asal senang lah anak-anak boleh duduk dengan kita. Tak fikir mana-mana lah kan. Pemberian ini juga ternyata melegakan Zaitun yang hanya mengharapkan pendapatan sebagai tukang cuci di sebuah hospital di Kangar, Perlis. Kerajaan melihat kita perlu turun dan bantu rakyat dengan pelbagai bentuklah. Jadi antara caranya adalah berkaitan dengan perumahan ni, dan kita juga melihat dari sudut kekangan kewangan. Tetapi kekangan ini boleh diatasi melalui kerjasama ataupun emboss dengan pelbagai agensi. Tiga anak Zaitun yang menetap bersamanya dengan seorang bekerja dan dua yang lain masih meneruskan pengajian masing-masing. Sesi persekolahan 2018 yang bakal membuka tirai 2 minggu lagi membuatkan persiapan giat dilaksana golongan ibu bapa. Bagaimanapun menjadi tradisi kumpulan yang tidak berkemampuan dan anak yatim sekitar Dun Bakar Bata dibantu. Program Back to School anjuran rangkaian Hotel Sri Malaysia yang dilaksanakan ini merupakan tanggungjawab sosial korporat. 150 pelajar masing-masing menerima beg sekolah serta baucer RM100 untuk membeli pakaian dan kasut sekolah. Adun Bakar Bata yang juga Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Pasha Ahmad Hanifah menyampaikan sumbangan. Hadir sama Ketua Pegawai Eksekutif Rangkaian Hotel Sri Malaysia Muhammad Saleh Ramli. Senanglah dapat beg baru, pi sekolah pakai beg baru. Kasut dah beli dah? Kasut beli dah. Beli dah baju? Baju belum. Belum lagi? Belum. Seronok? Tak apa, kita lah sikit. Lepas seronok beg baru ni nak bawa apa? Nak bawa buku. Lepas tu nak bawa buku teks. Sumbangan dihargai penerima. Macam saya katakan tadi ni, kos sara hidupnya makin meningkat, dan di samping tu 70% of our population is under B40, so we think that we go direct to the group. That's why kita rasa at least kita mengurangkan beban-beban apa nama ibu-ibu tunggal, keluarga-keluarga yang kurang upaya dari segi kewangan untuk membantu itulah. Program serupa juga akan diteruskan ke Johor selepas ini. Gerak Medical yang merupakan salah satu NGO kini menganjurkan program Klinik Percuma 2017 dalam usaha menarik minat masyarakat menderma darah. Keperluan itu bagi membantu bekalan darah di Hospital Sultanah Bahiyah. Selain kempen derma darah, orang ramai juga berpeluang membuat pemeriksaan kesihatan. Penasihat Gerak Medical, Datuk Dr. Chia Sun Hai mengakui program seperti ini turut memberi tumpuan kepada penduduk luar bandar untuk mendapatkan rawatan. Kalau dia pesakit ini perlu rawatan bakar, memang di sinilah dia terus menulis itu surat rujukan. Ini menjimatkan masa, mengurang itu bagi masa mereka untuk buat temu janji. Bagi penderma darah, sumbangan ini membantu mereka yang memerlukan. Semangat menderma darah ni sebenarnya derma darah ni satu amalan yang baik. Jadi bagi saya yang memerlukan di luar tu memang banyak lagi. Jadi saya setahun sekali ini saya buat derma darah lah. Membantu orang susah tak ada kewangan, memang best lah kita derma darah untuk orang susah. Selama ni saya derma darah 20 kali. Gerak Medical ditubuhkan pada tahun 2001 dan sering mengadakan program khususnya di kawasan luar bandar dengan memberikan rawatan secara percuma. Setakat ini sahaja perkembangan dari Negeri Jelapang Padi untuk hari ini. Selamat berhujung minggu dan kembali semula ke Angkasa Puri selepas ini. Silakan.
Bertemu kembali. Universiti Pengurusan Sukan Pertama Negara akan dibina di Perlis dan bagi tujuan itu, Kerajaan Perlis akan membangunkan semula kawasan eko pelancongan sedia ada di Sungai Batu Pahat dan Bukit Air yang terbiar. Segmen Negaraku bersama-sama Sofi Syamsuddin. Kerajaan negeri telah menerima cadangan daripada sebuah syarikat swasta mengenai konsep rancangan pembinaan Universiti Pengurusan Sukan yang dianggar bernilai RM700 juta. Syarikat tersebut mempunyai pengalaman dalam bidang pengurusan sukan selain mempunyai kedudukan kewangan yang sangat baik. Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man menjangkakan kerjasama itu mampu meningkatkan produk pelancongan negeri selain memberi pulangan yang tinggi kepada Perlis. Berdasarkan kepada cadangan konsep, telah memberikan angka RM692 juta sebagai gross development value yang akan diterima oleh kerajaan negeri. Selain universiti, kawasan Sungai Batu Pahat dan Bukit Air ini akan dibangunkan dengan projek Chalet, Taman Helang, Taman Herba, Kolam Renang, Ecostrin, Lapang Sasat dan Padang Golf. Semua kemudahan itu berkait rapat dengan fungsi Universiti Pengurusan Sukan. Yang kita nak train ni mereka-mereka yang tenaga nak mengajar besok dari segi jurulatih, dari segi nutrition dia sport law dia panggil sport nutrition, sport law, sport entertainment, sport tu itu yang kita nakkan. Universiti itu nanti mengadakan program pengajian secara berkembar dengan universiti luar negara yang sudah dikenal pasti mempunyai pengalaman serta kepakaran dalam pengurusan sukan. Ini termasuk tawaran 2 tahun program pengajian di Perlis dan bakinya di universiti luar negara yang turut mengeluarkan sijil pengajian. Perancangan untuk menjadikan kawasan ini sebagai kawasan ekoturism dan universiti sukan dilihat mampu menarik kedatangan pelancong dari dalam dan luar negara. Universiti ini juga merupakan salah satu projek pembangunan berskala besar di negeri Perlis selain akan menjadi institusi pendidikan tinggi pertama berteraskan sukan di Malaysia. Sofi Syamsuddin bersama juru kamera Badarudin Ramli untuk Berita RTM. Sedikit berita sukan, badminton Seri Super Akhir Dubai. Sungguh pun tewas kepada pemain Korea Selatan Son Wan-ho. Cagu persorangan negara Dato' Lee Chong Wei muncul juara kumpulan A. Pada aksi terakhir kumpulan yang berlangsung di Kompleks Sukan Hamdan Dubai, Emirat Arab Bersatu UAE, Chong Wei dikejutkan dengan kekalahan 21-13, 20-22, 15-21. Kekalahan itu bagaimanapun tidak menjejaskan tempat Chong Wei ke separuh akhir selaku juara kumpulan A diikuti Wan Ho naik juara. Chong Wei bagaimanapun akan bertemu semula lawan sama Wan Ho dalam aksi separuh akhir hari ini selepas undian yang dilakukan sejurus berakhirnya saingan semalam. Sebelas usahawan menerima geran berjumlah RM73,000 bagi tujuan membangunkan perniagaan mereka ke peringkat lebih tinggi. Mereka bakal membuat jualan produk menerusi sudut pameran serta uji rasa produk-produk usahawan industri asas tani IAT bawah seliaan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya selama 2 hari bermula hari ini di MyFarm Outlet Presiden 7 Putrajaya. Menurut pemangku timbalan Ketua Pengarah Operasi Farma Muhammad Anis Muhammad Yassin, program bagi menyuntik semangat usahawan kecil untuk terus memajukan perniagaan mereka. Inisiatif ini juga satu platform menggalakkan usahawan mengembangkan perniagaan mereka, terutamanya golongan muda, selain mendedahkan kepada masyarakat saluran yang betul untuk memula dan memajukan perniagaan. Kita memang mengalukan usahawan untuk melibatkan diri dalam program Farmo ini kerana Farmo sering mengadakan promosi bukan saja dalam negeri, malah di luar negeri dan ia merupakan satu peluang untuk para usahawan-usahawan terutama daripada kawasan yang luar bandar untuk perluaskan lagi pasaran mereka kerana produk-produk IAT ini merupakan satu produk yang punya masa depan. Produk makanan ini adalah satu produk yang
boleh dikatakan recession proof kerana ia melibatkan makanan. Beliau berkata demikian selepas melakukan walkabout serta menyerahkan cek kepada usahawan berkenaan. Jelasnya, purata pendapatan usahawan IAT yang dibimbing boleh mencapai RM20,000 sehingga RM10,000 sebulan. Saya nak menambah baik lagi lah kita punya produk dan boleh kita punya export lah keluar. Dah ada perancangan, cuma nak jalan je. Semangat. Terima kasih, Fahmua. Fokus, komitmen, lepas tu ada keinginan untuk continue kita punya R&D dalam produk. So, jangan ada tahap kepuasan pada keadaan yang sekarang. Terus develop produk lah. Memang saya tak nafikan, memang tanpa Fahmua, memang usahawan kita tak boleh bergerak. Kerana kita tidak ada bangunan. Walaupun sekarang ni kita berniaga di bawah khemah, tapi sekurang-kurang ia memberi peluang pada kita untuk memperkenalkan produk kita sendiri. Sehingga kini 87 usahawan aktif di bawah Fahmua WPKL dan P dalam tempoh setahun. Kebanyakan usahawan IAT menjual produk berasaskan makanan seperti aiskrim, makanan sejuk beku, kuih tradisional dan ubat-ubatan herba. Majlis Berkhatan Sekali Seumur Hidup menjadi kenangan tersendiri bagi kanak-kanak lelaki yang bakal melangkah ke alam remaja. Apatah lagi buat mereka yang dikhatankan secara beramai-ramai sempena musim cuti sekolah. Cemas ataupun teruja reaksi yang digambarkan 60 kanak-kanak yang masing-masing menanti giliran untuk dikhatankan. Klinik Kesihatan Wakaf Cik Yeh Kota Baru kelihatan ibu bapa cuba menenangkan anak masing-masing dengan pelbagai cara sepanjang proses khatan berlangsung. Ada yang membaca komik, berselawat, tidak kurang juga yang dipujuk ibu bapa bermain permainan telefon untuk meredakan kesakitan. Kesemua mereka sebelum ini masih mampu tersenyum girang di sembur air yang disediakan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan. Tapi saya tak tahu nak kata apa. Suka ramai-ramai dengan kawan-kawan. Saya masih sini nak sunat, saya berani. Mereka antara 60 kanak-kanak yang dikhatankan secara percuma sempena majlis khatan perdana di Klinik Kesihatan Wakaf Cik Yeh Kota Baru. Terdahulu, majlis disempurnakan oleh Ketua UMNO Bahagian Kubang Krian, Datuk Seri Muhammad Abdul Ghani selaku penganjur. Sementara itu, golongan ibu bapa berharap pelaksanaan program diteruskan lagi untuk manfaat bersama. Untuk kepentingan masyarakat yang kurang kemampuan. Kerana di klinik itu rasa-rasa belanja itu agak-agak mahal juga. Selain mengenai beban, maksudnya dia satu macam satu pengalaman lah untuk sekali sok hidup dia. Lagi pun bersama bomba ni budak-budak suka lah. Itu je lah. Ramah-ramah. Kurilah sikit dia macam takut-takut tu. Kira bulan-bulan gini kira banyak membantu lah sebab apa, kalau yang anak ramai tu kira dapat menampung sikit lah. Kalau ada tiap-tiap tahun lagi okey. Seramai 30 petugas kesihatan terlibat sepanjang majlis berlangsung. Baik, bagi mengikuti laporan cuaca, kita bersama Hafizal Hakim di Jabatan Meteorologi. Hafizal, silakan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat paparan carta angin terlebih dahulu, di mana seperti yang dapat anda lihat, terdapat satu sistem bertekanan rendah yang terbentuk, iaitu ribut Tropika Kaitak yang kini sedang bergerak perlahan-lahan ke arah timur Laut Filipina. Dengan kewujudan ribut Tropika Kaitak ini, dia banyak mempengaruhi keadaan angin di rantau negara kita, dengan angin bertiup kencang dari arah timur laut dengan kelajuan mencapai 50 hingga 60 km sejam. Berikutan kedudukan ribut Tropika Kaitak ini yang berhampiran dengan rantau negara kita, Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan keadaan cuaca hujan lebat boleh berlaku terutamanya bagi negeri Sabah dan juga negeri Sarawak. Sehubungan itu, amaran cuaca berperingkat waspada telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia, terutamanya bagi di bahagian barat negeri Sabah,
di wilayah Persekutuan Labuan, begitu juga di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak kecuali di bahagian Kapit. Kesemua amaran-amaran ini bermula pada keesokan harinya, iaitu hari Ahad bersamaan 17 Disember 2017 dan dijangkakan boleh berterusan sehingga 20 Disember 2017. Oleh itu, orang awam dan juga penduduk setempat diminta untuk lebih berwaspada dan mengikuti perkembangan cuaca terkini dari semasa ke semasa. Berikutan keadaan angin yang kencang ini juga, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan log bergelora kategori kedua bagi kawasan-kawasan perairan yang berwarna jingga. Begitu juga kategori pertama bagi kawasan-kawasan perairan yang berwarna kuning. Kesemua amaran-amaran ini berkuat kuasa bermula pada hari ini, iaitu hari Sabtu bersamaan 16 Disember 2017 dan dijangkakan boleh berterusan sehingga 19 Disember 2017. Kesemua amaran-amaran ini adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan seperti menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Seterusnya, untuk melihat keadaan cuaca semasa, kita beralih pula kepada paparan imej gema radar. Di Semenanjung pada ketika ini, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman pantai barat Semenanjung, begitu juga di pesisiran pantai barat negeri Johor. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula pada ketika ini, tiada hujan di kesemua bahagian termasuk wilayah Persekutuan Labuan. Bagi negeri Sarawak pula, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Limbang dan juga Bintulu dan dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Seterusnya, kita ketinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini. Terima kasih Hafizal Hakim. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan melawat fasiliti rel Dewa Prasarana Malaysia Berhad Prasarana yang meliputi aliran transit ringan LRT, Mass Rapid Transit, MRT dan monorail. Turut berangkat sama Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nora Shikin. Dan visual itu menutup N5. Saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.